Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda kerana komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dijangka memanggil Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berhubung siasatan ke atas kewangan parti itu. SPRM yang mengesahkan perkara itu kepada New Straits Times berkata, Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN dan bekas Perdana Menteri akan dipanggil dalam tempoh terdekat. Muhyiddin akan dipanggil bagi dirakam kenyataan mengenai dakwaan RM300 juta diterima parti itu sebagai dana politik daripada kontraktor yang dianugerahkan projek ketika pentadbirannya, katanya. Sumber terbabit turut mengesahkan dua akaun bank milik Bersatu dengan jumlah baki RM40 juta sudah dibekukan Suruhanjaya berkenaan. Beberapa pemimpin Bersatu juga sudah dipanggil untuk direkod kenyataan termasuk bendahari parti terbabit. Hasil pemeriksaan menunjukkan semua penyumbang kepada parti terbabit adalah kontraktor yang menerima kontrak kerajaan ketika pentadbiran Muhyiddin, katanya lagi. Dilaporkan kontraktor terbabit dikenal pasti selepas SPRM menyiasat beberapa akaun milik Bersatu yang dibekukan hujung bulan lalu. Bersatu sebelum ini dilaporkan menerima hingga RM300 juta daripada kontraktor berkenaan dana politik susulan persetujuan dibuat beberapa pemimpin parti termasuk mereka yang berkhidmat di bawah pentadbiran Muhyiddin ketika itu. Difahamkan, lebih 15 individu termasuk pemimpin Bersatu dan pihak kontraktor sudah dipanggil SPRM untuk dirakam kenyataan. Sebelum itu, Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, Dr. Muhammad Faiz Naaman berkata, SPRM sudah membekukan beberapa akaun milik parti itu baru-baru ini. Beliau mendakwa, pembekuan akaun itu ada kaitan dengan SPRM terhadap dana kerajaan RM92.5 bilion yang didakwa diseleweng oleh Kerajaan Perikatan Nasional PN ketika melaksanakan pelbagai pakej rangsangan susulan pandemik COVID-19. Pada 1 Februari lalu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan SPRM sudah membekukan akaun Bersatu sebagai membantu siasatan ke atas wang disyaki hasil daripada aktiviti haram.